Anda tidak memerlukan 10 atau 8 tampalan, hanya satu tampalan, dan anda akan tahu kesan sebenar ubat Cina melegakan sakit. Satu tampalan pada leher, bahu, pinggang dan kaki akan segera membuatkan anda berasa hangat dan selesa. Hari ini saya akan memberi anda jaminan bahawa semua orang boleh mengalami satu kotak ubat penahan sakit ubat Cina selepas menerimanya. Selepas 10 tahun penyelidikan dan pembangunan, ia telah memenangi pensijilan peranti perubatan rasmi kebangsaan dan telah memilih lebih daripada 10 jenis ekstrak tumbuhan. Satu tampalan boleh digunakan untuk pelbagai tujuan. Ia boleh digunakan pada tulang belakang serviks anda, bahu anda, tulang belakang lumbar anda, dan lutut anda. Ia boleh digunakan di mana sahaja ia menyakitkan, dan ia boleh bertahan selama kira-kira 8 jam semasa tidur. Hari ini, ia dihantar terus dari penilang, dan satu kotak juga merupakan harga kilang, jadi semua orang mampu membelinya. Jika anda masih mengalami sakit berulang di leher, bahu, pinggang dan kaki, sila klik pautan di bawah video untuk membelinya secara terus. 100 orang terawal akan menikmati diskaun 50%.